dan community. Amalkan 3W yang baik untuk melindungi diri daripada jangkitan. Patuhi SOP dan arahan yang ditetapkan oleh pihak berkuasa. Pantau kesihatan diri untuk memastikan anda tidak bergejala sebelum memasuki tempat awam. Dengan nama Allah yang tidak memudarat akan suatu yang di bumi dan yang di langit, sama dengan namanya Dia Maha Mendengar lagi Maha Mengetahui. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kemasan serta Malaysia, KK ingin maklumkan status terkini COVID-19 di Malaysia sehingga 27 Mac 2001. Kes sembuh 1,257 kes, 325,182 kes kumulatif. Kes baru 1,199 kes, 340,624 kes kumulatif. Kes import 5 kes, 2 warga negara, 3 bukan warga negara. Kes tempatan 1,154 kes, semangat. Kes aktif 14,209 kes. Kes yang memerlukan rawatan unit rawatan rapi ICU 167 kes. Kes memerlukan bantuan alat pernafasan 72 kes. Kes kematian 2 kes. Sarawak melaporkan kes harian baru tertinggi iaitu sebanyak 283 kes. Dari jumlah ini sebanyak 203 kes adalah daripada kelas-kelas dan saingan kota COVID-19 yang aktif dengan di lapangan. Ini diikuti oleh Sarawak sebanyak 267 kes dan Kelantan sebanyak 138 kes. Yang 8 kes yang dilakukan pula adalah berkaitan kelas-kelas yang dipercaya dan membabitkan kelas tembok Musahabah 2 kes, kelas Pekalan Cepat 2 kes, kelas tembok Sungai Udang 2 kes, kelas tembok Bukit Besi 1 kes dan kelas Teluk Mas 1 kes. 2 kes kematian pada ini melibatkan 1 warga negara di Sabah dan 1 warga negara di Pulau Pinang yang mengucapkan takziah kepada semua dan keluarga mereka. Ikut adalah maklumat ini berkaitan kelas-kelas di Malaysia sehingga 27 Mac 2001. Jumlah kasa 1,340 kasa. Jumlah kasa baru 9 kasa. Jumlah kasa yang telah tamat 952 kasa, termasuk 10 kasa yang tamat pada hari ini iaitu kasa Jalan Gemilang 1, kasa Jalan Tersikit Jaya, kasa Kampung Pulau Raja, kasa Jalan Putar Silang, kasa Tapak Bina Pesayang Puteri, kasa Pemal, kasa Renggam, kasa Seruling, kasa Jalan Mangga Teknologi dan kasa Tapak Bina Pesayang Mutiara. Jumlah kasa aktif 352 kelasa. Jumlah kelasa dengan pertambahan kes baru pada ini 66 kelasa. Kelasa-kelasa dengan pertambahan kes baru tertinggi pada hari ini iaitu kelasa Baru Hilir 29 kes dan kelasa Perairan Jasia 25 kes. KM juga ingin mengeluarkan terdapat 9 kelasa baru yang dikenal pasti pada hari ini yang melibatkan 5 kelasa tempat kerja dan 4 kelasa komuniti. Perincian 9 kelas baru yang telah dikenal pasti pada ini. Ini kelas tempat bina bulatan pandan. Kelas tempat kerja ini melibatkan daerah tertuasa di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kesedia dan kelas ini dilaporkan positif COVID-19 pada 27 Mac 2001. Kesayangan bersasar pekerja-pekerja tempat-tempat bina yang terletak di wilayah Kampung Pandan, Kampung Tertuasa. Sehingga 27 Mac 2001, 1908 juru telah disaring di mana pun 4 kes dikenal positif COVID-19 di kelas ini. Kluster Inaman Taipan. Kelas sebagai ini melibatkan daerah kontak kenal bala turan dan penerbangan di Sabah. Kes ini berkes ini dilaporkan positif COVID-19 pada 19 Mac 2021. Sesengat individu berjala. Kelas ini melibatkan pekerja-pekerja sebuah pengemis perniagaan yang terletak di lorong KK Taipan 1, Anaman.
Kota Kinabalu, sehingga 27 Mac 2021, jumlah 25 individu telah disaring di mana 9 kisah positif COVID-19 dan kasus ini. Kisah jalan Great Pit, kisah komuniti ini merupakan daerah mirip di Belun di Sarawak. Kisah indek bagi kasus ini dilaporkan positif COVID-19 pada 7 Mac 2021. Kesan yang berjalan. Kasus ini merupakan sebuah majlis sosial yang berlangsung pada 5 Mac 2021 di Kampung Pasir. Nama kasus ini merujuk pada lokaliti penularan kes-kes yang dilaporkan berlaku iaitu di Jalan Datuk Gede, Nentong Miri. Sehingga 27 Mac 2021, jumlah 223 individu telah disaring. 46 kes dikesan positif COVID-19 dan kasus ini. Kasus Kampung Baru Hilir. Kasus komuniti melibatkan daerah Samaran di Tebu dan Kuching di Sarawak. Kes ini berkasi ini dilaporkan positif COVID-19 pada 19 Mac 2021. Kesan individu berjala. Nama kasus ini merujuk pada lokaliti kedaman kes indek yang terdapat di Kampung Baru Hilir, Kota Samaran. Sehingga 27 Mac 2021, 802 individu saring di mana 73 kes dikesan positif COVID-19 dari kasus ini. Kasus Gong Kuling, kasus komuniti ini melibatkan daerah Pasir Putih di Kelantan. Kes indek bagi kasus ini merupakan servis akut kesempatan infek sehari dan dilaporkan positif COVID-19 pada 21 Mac 2021. Namun kasus ini merujuk kepada lokaliti penularan kes-kes yang dilaporkan berlaku di Kampung Gong Kuling, Pasir Putih, Kelantan sehingga 27 Mac 2021. Jumlah 123 individu telah disaring di mana 25 kes dikesan positif COVID-19 dan kelas ini. Aktiviti perhimpunan yang dianjurkan sebelum matur SOP dapat menaikkan risiko menurunkan COVID-19 pada orang ramai. Itu adalah amat penting bagi kita sentiasa berwaspada dan berusaha melindungi diri sendiri, keluarga dan juga masyarakat di sekeliling kita daripada mendapatkan kita COVID-19. Menurunkan virus ini boleh dielakkan dengan sentiasa masukkan penjagaan fizikal sama kerap mencuci tangan dengan air sabun atau hand sanitizer serta pemakaian alat penutup muka. Kepada seluruh rakyat Malaysia, kita sudah berada dalam gelombang ketiga COVID-19. Oleh itu, usahlah lagi kita melenjari dengan menyalahkan antara satu sama lain. Untuk kita bangkitlah semula macam mana kita menghantar sejak pandemik ini melanda negara kita. Itulah SOP yang dikeluarkan kerajaan, elakkan TGS dan juga amalkan 3W. Berikutan selesai peningkatan kes COVID-19 dalam negara telah mencapai kumulatif sebanyak 338,168 kes. Masyarakat dinasihatkan untuk berhati-hati dalam mengeluarkan untuk lebih berwaspada dan berhati-hati dalam mengeluarkan risiko mengenai jangkitan COVID-19. Kepatuhan rakyat Malaysia SOP kunci utama COVID-19 selepas PKP2 dijalankan. Kes kini menunjukkan penularan seperti yang dijangkakan. Namun kepatuhan serta individu dan komuniti terhadap SOP adalah kunci utama menentukan rantaian jangkitan COVID-19. Saya ingin untuk berpendek hari ini.